Manjui, semua orang maklum, di Don Manjui ada satu gugusan Manjui, kampung Manjui, gugusan kampung Melayu terbesar di Malaysia. Bukan saya di Perak, bakal di Malaysia. Saya tertarik untuk saya membawa satu isu besar di Don saya ini, berkenaan dengan isu keselamatan yang menjadi isu besar ketika ini. Saya mohon jika boleh kenyataan pihak-pihak yang berkaitan boleh membantu kami di gugusan Manjui dan Don Manjui berkenaan dengan penubuhan pasukan bomba sukarelawan di kawasan gugusan manjui bagi menambahkan gerak kerja yang lebih baik dari sudut bagaimana untuk kita mengekang jika ada berlaku sebarang kejadian yang musibah berlaku di gugusan manjui ini utamanya isu kebakaran dapat kita settlekan segera mungkin kawasan gugusan manjui yang luas dan bunyi penduduk yang padat ini sangat-sangat dikenali oleh seluruh negara Kejadian kebakaran yang telah berlaku di Gusan Manjur dari tahun 2024 hingga 2025 setahun saja telah berlaku kurang lebih 31 kes kebakaran di gugusan Manjui. Di gugusan Manjui, tak jauh sebelah daripada SUK saja. Dan data saya dapat daripada data Balai Bomba Miraya Dan jika kita dapat duduk di isu ini, insyaAllah, sehingga kebakaran yang berlaku di gugusan Manjui ini dapat kita selesaikan. Baru lagi dua hari lepas, tiga hari lepas berlaku kebakaran yang yang tidak dapat diselamatkan rumah tersebut. Jadi saya mohon supaya jika boleh pihak pihak berwajib, pihak kerajaan negeri melihat perkara ini walaupun mungkin kita kata ini part bomba dan sebagainya tapi saya nak sebut di sini saya kena bawa Dewan ini kerana ini isu yang besar yang berlaku dalam gugusan Manjui kampung Melayu terbesar di Malaysia dan mungkin sampai tahap kita memerlukan kenderaan khas dan peralatan selengkapnya bagi mempermudahkan pasukan ini untuk memastikan perkara ini dapat kita selesaikan Kedua, tertarik dengan isu kita tuanku berkenaan dengan isu pendidikan. Di dalam Gusna Manjui, minta dalam Dun Manjui, di dalam Dun Manjui ada satu sekolah dinamakan Sekolah Rendah Agama Rakyat Serar As-Sakinah Taman Cepo Damai. Saya nak bagi isu tentang tentang sekolah ini. Jumlah pelajar sekolah ini sehingga hari ini telah pun mencecah kurang lebih 200 orang. Orang komisi sesi pagi dan juga sesi petang. Sekolah Rendah Agama Rakyat kita ini. Dan pada sisi petang pula, darjah satu hingga darjah tiga ni, diorang terpaksa berkongsi kelas. Dalam satu kelas, kerana kelas dia ada, tidak dapat menampung jumlah murid yang ramai. Poin saya di sini, sekolah ini diwujudkan tahun 2006, hari ini 2025. Kurang lebih 20 tahun, hampir. Cuba bayangkan tuan-tuan sekalian, di sekolah rendah agama rakyat, serat sakinah taman Cepo, damai ini, hingga hari ini, anak-anak kita ketika ini yang sedang nak pergi sekolah waktu ini dan sedang balik sekolah, Belajar di bangunan rumah kedai yang disewa. Saya pergi banyak kali kerana simpati, saya nak cuba tolong. Saya kata, saya bukan di pihak kerajaan, saya cuba tolong. Saya cuba bercakap, saya cuba menyampaikan. Dan Dewan ini saya seru selagi jika boleh pihak yang berkenan untuk kita melihat perkara ini. Dan dalam Dun Manjui, inilah sekolah yang sika, yang masih lagi kita kita tempatkan anak-anak kita belajar dalam bangunan rumah kedai. Kadang-kadang pergi sana pun tengok sedih. Dia orang baca Quran, baca Iqra, baca Muqaddam, sampai melimpah keluar luar di kawasan luar di kawasan kedai. Agak memalukan dan agak menjedihkan dan mungkin ada jawapan dari pihak kerajaan negeri. Ketiga isu infra yang saya sebutkan juga terdapat di titah tuanku sultan yang kita kasihi. Berkenaan dengan masalah kerosakan jalan berlubang dan tidak rata di hala jati Meru 12 berhampiran ILP Ipoh hingga kelaluan gerbang Meru Indah laluan ke highway. Saya yakin di sini ramai orang pernah lalu kawasan tersebut. Laluan ini salah satu laluan utama bagi penduduk setempat yang menghubungkan antara jalan di Gugusan Manjui ke pusat bandar Meru Raya dan ke highway. Dengan keadaan jalan yang rosak yang sangat teruk ini membahayakan pengguna yang lalu laluan ini kerana laluan ini akan sesak bila sampai waktu puncak dan banyak juga kes kemalangan yang berlaku di laluan ini. Saya sebut lagi, di hadapan ILP, di hadapan ILP IPO, itulah yang utama yang menjadi masalah hingga hari ini kalau tuan-tuan tengok dalam Facebook, dalam TikTok, dalam media, orang menegur kita dan saya membawa soal ini kepada peringkat ini kerana telah banyak kali saya bawa di peringkat-peringkat yang lain. Ketiga, isu yang juga ingin saya sebut berkenaan dengan isu yang besar bagi kami ialah isu berkenaan dengan haiwan berkeliaran yang ini juga besar bagi penduduk di Taman Jati Taman Jati antara benda yang saya search antara yang besar yang masih belum selesai isu berkenaan dengan kerbau berkeliaran di sekitar kawasan perumahan Taman Jati di situ ada Masjid Al-Fatih masjid yang agak besar di Lendul Manjui yang sangat-sangat dikenali dan kadang-kadang masjid itu buat program-program yang besar di dalam kawasan kita dan antara benda yang saya sebut sini ada rungutan penduduk kerana menghadapi masalah kerbau liar yang berkeliaran dan mengganggu laluan kawasan perumahan terutama pada waktu malam. Mengganggu kawasan lalu lintas yang boleh mendatangkan risiko keselamatan kepada penduduk. Najis-najis kerbau bertaburan di atas jalan dan mengeluarkan bau yang sangat busuk. Dan kejadian ini, kejadian ini bermula 2023 sehingga 2025. Dan saya sebut ini adalah isu besar bagi penduduk di dalam kawasan Taman Jati di dalam Don Manjui. Dan Antara isu besar juga di dalam kawasan saya ialah berkenaan dengan isu perkaritan dan saliran yang berlaku di di kawasan Desa Seri Cepok. Masalah banjir kilat yang kerap berlaku. Saya ucap terima kasih banyak pada semua agensi dalam dewan ini. Saya terus terang di Don Maju alhamdulillah syukur kepada Allah banyak agensi yang telah banyak membantu. Terima kasih banyak. MBI kemudian pejabat daerah Kinta, pejabat tanah, pejabat penghulu kemudian JPS kemudian kalau sesuatu ni saya senarai kaya banyak nak ucap terima kasih TMB sekali, JKL, LAP, Indah Water, IWK, Perhilitan, Jabatan Kebajikan, Maib, Baja Agama Islam, Negeri Perak, Yayasan Perak, Sekretariat Wanita Perak, Balai Bomba Muraya, semua Balai Polis Redun Banjui, Angkatan Pertahanan Awam JEPAM ni semua memberikan kerjasama baik kepada saya di Dun Manjoy. Terima kasih Alhamdulillah. Dan kalau tuan-tuan tengok TikTok saya, tengok Facebook saya, tengok bagaimana saya bawa cerita masyarakat, Alhamdulillah banyak selesai. Cuma antara yang belum selesai, yang sebab sini lah isu-isu yang sudah cuba banyak peringkat tapi masih lagi belum selesai kan, kita cuba angkat ke sini. Isu kawasan ini memerlukan satu pembinaan pam air ataupun flat gate untuk menghadas, untuk mengatasi limpahan air sungai pari yang naik apabila lebat. Masalah struktur laluan peparitan yang tidak sempurna di kawasan berhampiran Jalan Wira 4 Kampung Seri Desa, Kampung Desa Seri Cepo perlu dinaik taraf semula sesegera mungkin. Dan itu adalah isu, isu penting yang saya nak bawa kepada kita dalam berkenaan isu dalam don saya. Kedua, timbalan speaker yang saya hormati. Isu yang saya nak bawa pada sidang kali ini, isu berkenaan dengan yang sedang hangat diperkatakan oleh rakyat negeri kita. Isu kandang babi yang sangat besar, yang sangat banyak di dunia air kuning. Isu ini isu kita semua, isu rakyat. Timbalan yang dipertua. Saya membaca laporan Jabatan Perangkaan Malaysia, DOSEM. Laporkan pada tahun 2020, 2020 Perak menjadi negeri yang Perak menjadi negeri dengan jumlah pertenakan, pertenakan babi yang paling banyak di negara ini, negeri Perak. Daerah ini mempunyai komposisi pengundi Melayu 61.6%, Cina 21.79% dan India 16.6%. Namun dalam daerah Batang Padang Mualim saja ada 30 ladang ternakan babi yang diluluskan dan berlesen oleh kerajaan negeri Perak. Namun jika dicampur ladang haram jumlahnya mungkin lebih banyak daripada ini. Tinjauan saya baru-baru ini mendapati banyak ladang ternakan haram yang tidak tersenarai dalam laman web Jabatan Veterina Negeri Perak. Terdapat kawasan sensitif, terdapat kawasan yang penduduk majoriti Melayu seperti Kampung Tanjung Keramat yang mempunyai komposisi penduduk 98.9% orang Melayu namun mempunyai ladang ternakan babi. Betul saya bawa di sini tuan-tuan. Sedang saya selain menunjukkan di dalam kawasan Kampung Melayu ada ladang ternakan babi yang sangat besar dalam kampung tersebut. Kampung 99% orang Melayu dalam kampung tersebut. Tuan, Tuan boleh refer di kampung Tanjung Keramat. Soalan saya, apakah rasional kerajaan meluluskan ladang ini di kawasan bererti Melayu Islam? Atau sekiranya ia adalah ladang haram, apakah tindakan penguatkuasaan oleh kerajaan negeri terhadap ladang-ladang atau terhadap kandang-kandang haram ini? Lambakan Kandang babi di Dona Air Kuning ini menjadi satu masalah kepada penduduk sejak sekian lama. Tinjauan saya di lapangan penduduk di Dona Air Kuning sudah tidak tahan dengan pencemaran bau daripada ladang babi ini. Risiko penyakit juga merupakan satu ancaman kepada rakyat. Apakah kita sudah lupa dengan insiden demam babi Afrika yang melanda daerah Batang Padang pada tahun awal tahun 2023? Saya bawa keratan akhbar. Kes demam babi Afrika di Perak yang pernah berlaku di negeri kita. Juga adakah kita bimbang juga apakah kita tidak bimbang dengan insiden virus Nipah dan JE yang pernah menggemparkan negara dan mengancam nyawa rakyat Malaysia. Semuanya berpunca daripada kandang-kandang babi yang tidak terurus dan tidak terkawal. Saya mohon Yang Berhormat Menteri Besar memberikan respon berapakah jumlah terkini Kandang babi ataupun kandang babi, haram dan berlesen dalam daerah batang Padang Mu'alim. Apa rasional lambakan kandang babi ini di kawasan majoriti Melayu Islam yang tidak memberikan manfaat ekonomi kepada penduduk setempat yang majoriti Melayu Islam. Sesuatu ini kepada majoriti Melayu Islam. Kalau ada kandang babi dalam kawasan kampung orang Melayu Islam, apa manfaat ekonomi kepada mereka? Yang tinjauan saya dapat adalah mereka mengeluh, mereka marah, mereka tidak puas hati. Isu yang berlaku terlalu lama. Cuba bayangkan pada pagi mereka nak pergi ke, ke surau ke masjid. Mereka bau-bau yang sangat busuk, yang sangat teruk. Sedangkan itu kampung mereka. Bagaimana dengan sungai tersebut? Mohon dilihat. Yang saya, Boman. saya juga mohon yang, yang berhormat menteri besar. So, no. Memindahkan ladang kanan babi berlesen di kawasan perkampungan Melayu dan menutup semua ladang babi haram ini. Kalau kerajaan negeri Pahang boleh bertindak tegas terhadap kebun durian musang king haram. Apakah kerajaan yang negeri Boman. Perak tidak berani untuk melakukan perkara yang sama kepada kandang-kandang babi haram di negeri kita ini. Pancoy, uh, Contohilah Raja Negeri Pahang. Yang berhormat, boleh Trono menjelaskan. Saya sikit lagi. Lepas ini saya bagi Trono bagi okay. saya habiskan Terima kasih. Terima kasih. Saya juga memohon yang berhormat Menteri Besar Perak dan juga negeri memastikan agar ladang babi perlesen yang beroperasi dalam negeri Perak ini menggunakan konsep moden yang mengeluarkan bau minima zero discharge ke dalam sungai. Ini poin penting. Zero discharge ke dalam sungai. Perkara ini bukan perkara main, -main segi isu ini isu yang sangat besar kepada rakyat kita. Walaupun isu ini kalau sila jawab menyatakan ini bukan dalam kawasan saya tetapi ini kawasan-kawasan yang perlu kita beri perhatian. Kalau tidak kita bercakap, siapa lagi nak bercakap terhadap perkara ini? Silakan Terono. Terima kasih kepada Yang Berhormat Manjoy kerana memberi ruang uh, kepada Terono. Untuk bertanyakan uh, beberapa soalan untuk mendapatkan sedikit pencerahan uh, Nombor satu adalah uh, Di mana yang dibangkitkan oleh uh, yang berhormat tadi Berkenaan dengan uh, ladang pentenakan babi Di kampung keramat kalau tak silap saya uh, Bagaimana yang berhormat tahu sama ada le, uh, Ladang itu okay, mempunyai lesen atau tidak okay. Nombor dua saya juga ingin uh, bertanya kepada yang berhormat di mana sekiranya dalam satu kawasan tersebut okey merupakan kawasan yang uh, yang penghuninya lebih ramai kepada masyarakat Cina ataupun India adakah kawasan tersebut tidak patut uh, menjadi satu ladang ternakan kepada lembu ataupun binatang uh, ataupun haiwan-haiwan yang lain saya ingin mendapatkan sedikit pencerahan daripada Yang Berhormat kerana nombor satu kadang-kadang ya kami tahu di mana di kawasan tersebut, pembangunan di kawasan tersebut berkemungkinan suatu ketika dahulu, ladang tenakan tersebut merupakan ladang yang tenakan yang paling dalam sekali. Okey? Tetapi sejak berlakunya pembangunan dari masa ke semasa, maka mungkin dia akan menjadi lebih de uh, dekat. Jadi saya ingin mendapat sedikit pandangan daripada yang berhormat. Apakah pandangan berhormat berkenaan dengan isu tersebut? Terima kasih. Terima kasih sahabat saya. Joi, boleh tokoh tambah sikit? Minta peluang speaker tambah masa ya. Saya bagi laluan kepada kawan-kawan bercam Trono ni, kawan-kawan baik ni. Sila. Yeah. Terima kasih Manjoy. Apa yang dikatakan oleh Trono tadi, di mana penempatan mungkin pada masa dulu itu kawasan pendalaman, memang tiada penempatan di majoriti oleh kaum Melayu jadi kalau kita berdasarkan kebanyakan ini, sebab kita tahu kadar kelahiran anak kalau ikut suku kaum memang golongan Melayu sekarang 2.4 per keluarga golongan Cina saja 0.6 kalau macam ni pertambahan golongan Melayu ni akan bertambah banyak jadi akan mengakibatkan komposisi ataupun penempatan kawasan tempat itu akan berubah akan menjadi majoriti uh, mengikut suku kau. Jadi adakah kalau uh, pembandingan yang digambarkan oleh Manjoy tadi katakan itu kawasan majoriti Melayu memang kita tahu sentimen uh, golongan Melayu di sensitif, sensitif sangat atas uh, pertenangan babi ini. Tetapi kalau gambaran uh, YB tadi kalau lebih baik babi ini isu petenaga pertanian kita kita uh, kawas secara profesional bagi mereka yang mengendali kalau ada busuk kita cari jalan-jalan seperti zero uh, uh, discharge itu kan kalau kalau kita gambarkan Melayu sana dengan uh, penternak babi di tengah-tengah kawasan perkampungan Melayu ini akan ber beri tekanan kepada penternak tersebut, tersebut agar mereka nanti disensasikan pula nanti mereka agak berasa dendam kepada penternak tersebut kata oh ada YB sudah bangkit dalam okay. dewan ini sudah tidak. Kalau lebih baik kita handle perkara ini secara profesional. Ah, okay. ha, itu peternakan dan ha, sensitiviti ah ha, suku kaum tertentu. Okay, terima, terima kasih. Mestilah saya jawab ringkas berdua sahabat saya. Pertama saya terus ni tinjauan saya dan juga pasukan kita turun ke dalam kawasan dua air kuning. Dan isu ni isu besar. Sesuatu ni sebagai saya, saya isu ni isu besar kerana apa? Kerana puan saya ialah pertama adalah isu kandang babi yang mendapat kelulusan ada 30 kandang babi dan kita juga turun di kawasan tersebut ada banyak lagi kandang-kandang babi haram yang tidak mendapat kelulusan ini saya tuntut supaya kena regi, supaya buat sesatan untuk kita lihat jika tidak dihandle dengan baik maka di kawasan Don Ekundi dan Tapah ini menjadi kawasan yang terlalu banyak lambakan kandang babi dan kawasan itu juga kawasan majoriti kawasan itu juga kawasan majoriti orang Melayu Islam yang sensitif kepada orang Melayu Islam kedua, saya nak jawab soalan berkenaan dengan dengan isu yang disebut Tanjung Keramat tadi. Dalam saya dah tunjuk di peta ni, memang kawasan disebut oleh Wabi tadi. Memang kawasan, memang kawasan yang disebutkan inilah kawasan yang 98.9% orang Melayu Islam dalam kawasan tersebut. Dan dalam kawasan Tanjung Keramat ni, dalam kawasan penduduk, menjerti orang Melayu Islam ini dalam kawasan tu ada kandang babi. Tadi tanya saya kandang tu kadang tu kandang tu berdapat kerusakan ataupun tidak. Saya minta menjadi tolong tengok dan jika kandang itu kandang yang yang mendapat sijil atau mendapat kelulusan pun sekiranya tidak patut beralang kawasan majdereti kampung Melayu Snah. Poin saya. saya ya, cerah sikit. Eh, uh, saya Manjoy uh, mungkin sedikit tak sesuai nak jawab soalan tadi. Mungkin saya nak tanya melalui Manjoy supaya nanti jika ada ruang supaya Exco pertanian jawab. Sekarang ni, pengeluar uh, peternakan babi yang terbesar di Negeri Sembilan. Adakah sekarang Perak jadi Johan pula? Adakah air kuning pula jadi pengeluar ternakan babi yang terbesar di Negeri Perak? Biar ESCO jawab. Itu jawapan resmi. Setuju tak? Profesional. Manjui jawab, you all tak percaya. You all jawab pun saya tak percaya. Saya jawab lagi, saya tak percaya. Kita kena tanya ESCO pertanian. Kalau ada ruang, jawab. Siapa Johan sekarang? atau tahu. Okay, ha, untuk ikonik. lagi tu sikit saja. Saya ke poin saya sampai dan saya nak pergi pada poin akhir saya. Timbalan speaker. Yang berhormat. Uh, kena tambah sikit masa untuk saya. Dan ini perbahasan yang agak menarik. Yang berhormat. Saya nak berkenal, saat. Berkenal isu. Saya rasa isu ini saya dah landing. Saya nak pergi isu yang terakhir. Yang saya nak bawa pada petang ini. Isu baik pecah. Yang juga saya turun ke lapangan. Saya turun melihat isu ini sangat besar kepada penduduk di kawasan tersebut. Di mana juga di air kuning Timbalan yang dipertua. Negeri Perak dikejutkan oleh insiden paip air mentah. Negeri Perak dikejutkan oleh insiden paip air mentah pecah sehingga menyebabkan gangguan kepada 50,000 akaun pengguna selama 2 minggu di daerah Batang Padang juga daerah Hilir Perak. Paip air mentah ini membekalkan air mentah ke loji rawatan air Bukit Temoh. Pada 10 Februari 2025, Pengurus Besar LAP telah menegaskan atau mengesahkan bahawa kejadian paik pecah ini berpunca daripada pencerobohan tanah rizab milik lembaga Aipera LP. Kesan penduduk terpaksa, maksud saya bila berlaku isu paik pecah ini, penduduk di sana terpaksa berdepan gangguan bekal air selama dua minggu. Apa berlaku? Ada yang terpaksa kena ambil cuti. Ada yang terpaksa anak-anak tak pergi sekolah. Ada yang terpaksa orang kena terpaksa mencari rumah sewa yang lain kerana apa? dua minggu tak ada air. Menyebabkan Maka terganggu dengan masalah tersebut dan menyebabkan banyak banyak orang kata masalah yang berlaku kepada mereka disebabkan air itu tidak dapat digunakan kurang lebih dua minggu. Dan persoalan yang ingin saya bangkitkan dalam Dewan yang mulia ini, mohon pihak kerajaan negeri untuk menjawab, adakah ketika pemaju ini memohon kebenaran merancang pelan yang diluluskan tidak menceroboh tanah rizab LAP ini dan ketika pembinaan telah berlaku, mereka menceroboh ini puan saya. Ini memang puan pemajut. Tuan Kusul Tabu sebut tentang bagaimana kilang haram yang berlaku di Sungai Siput. Tentang e-waste ini. Hingga, hingga baru kita dapat informasi pengawasan baru dapat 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 detect dan baru kita buat buat tangkapan. Isu ini ada selain telah merugikan negeri dan juga telah merugikan rakyat. Apakah tindakan majlis daerah yang bertanggungjawab memantau ketika pembinaan sedang berlangsung? Dan apakah tindakan yang telah diambil terhadap pemaju tersebut yang telah menyebabkan berlaku musibah yang teruk kepada penduduk di kawasan Don Air Kuning dan kawasan Tapah tersebut. Dan sebab di sini, keratan... Berapa isu lagi? Akhir. Dan sebab di sini, timbal Speaker dan seluruh ahli dewan, keratan akhbar di sinarian, insiden tanah runtuh Tapah, pemaju didakwa ceroboh tanah rizak LAP, pemaju didakwa ceroboh tanah Riza LAP. Bagaimana pemaju boleh buat perumahan di bawah kawasan tanah Riza LAP. Hingga menyebabkan aku boleh pecah paik ayur LAP di bawah tanah tersebut. Dalam gambar ni ada gambar pengurus besar LAP, gambar esko kita dan juga orang yang berkaitan. Sebab tu saya nak sebut ini, ini bukan isu kecil, isu ni isu besar yang saya sebut ni saya turun ke air ini ni hampir setiap hari dan bersungguh isu rakyat di sana sangat banyak sangat banyak isu masyarakat yang ditimbulkan dan hari ini saya bawa dua isu besar di Donai Kuning yang sehingga kerajaan negeri wajib untuk menyelesaikan dan wajib untuk menjawab setiap persoalan yang bukan daripada saya saja tapi daripada rakyat di Donai Kuning yang menuntut pembelaan dan menuntut suara mereka diangkat dalam Dewan ini insyaAllah segera itu daripada Don Manjoy dan dengan ini Manjoy dengan sepenuh hati menyokong titah tuan-tuan yang kita kasi. Sekali itu, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh.